Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berganding bahu, jayakan Pesta Keamatan 2019. Pengerusi Jawatankuasa Induk Pesta Keamatan 2019, Datuk Peter Anthony, berterima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Panglima Huguan Siau Joseph Pairin Kitingan serta Central Committee KDCA kerana sudi menerima kunjungan jawatankuasa induknya. Tambahan itu, Datuk Peter Anthony teruja kerana hasratnya untuk bertemu dan bersemuka dengan Huguan Siau akhirnya menjadi kenyataan dan seterusnya bekerjasama erat bagi menjayakan Pesta Keamatan tahun ini. Antara perkara yang dibincangkan adalah pemurnian pelaksanaan dan penganjuran sambutan keamatan pada tahun ini yang akan berlandaskan kepada pemeliharaan serta pemuliharaan tradisi dan budaya bangsa kita. Dalam pertemuan itu, beliau turut memanjangkan jemputan kepada Yang Berbahagia Tan Sri untuk hadir bersama ke sepanjang sambutan keamatan di peringkat negeri mahupun daerah bagi memeriahkan lagi sambutan Pesta Keamatan. Beliau berharap semoga dengan pertemuan itu membuktikan bahawa kerajaan negeri komited dan berganding bahu dengan semua masyarakat demi menjayakan program berkenaan selaras dengan pemilihan tema keamatan yang merujuk kepada perpaduan. Untuk info dan berita terkini, like dan share video ini.